Kerjasama Kerajaan Persekutuan Negeri dahulukan keperluan rakyat. Skim Pembiayaan Rumah Mampu Milik Johor sedia pinjaman sejumlah RM300 juta. Masalah kerbau liar gusarkan penduduk. Assalamualaikum. Nasional 5 bersama saya Nolela Muhammad Nur, 28 Februari 2016. Dan juga paparan lintas langsung negeri-negeri, rakan-rakan penyampai dari Sarawak Bermawin, Sabah Nur Hazimah Radik, Terengganu Muhammad Rashidi Muhammad Isa dan Pulau Pinang Sharmila Rastam telah pun bersedia. Semuanya seketika nanti. Kekal bersama N5. Kerajaan Persekutuan berkolaborasi dengan kerajaan negeri dalam peruntukan untuk melaksanakan beberapa projek, antaranya pembinaan jambatan Batang Lupar sepanjang 4 km. Menyatakan demikian di hadapan lebih 20,000 rakyat di Saratok sempena perasmian program Sejiwa Senada 2016, Perdana Menteri menyifatkannya sebahagian daripada usaha ke arah memastikan setiap keperluan rakyat khususnya di Sarawak dipenuhi. Satu contoh bagaimana kalau ada hubungan yang baik, hubungan yang saling yakin meyakini, hubungan yang berdasarkan pada semangat sejiwa dan senada, maka banyak masalah rakyat Sarawak dapat kita selesaikan. Kita tidak ambil kira sangat sama ada kerajaan pusat ke kerajaan negeri, asalkan rakyat Sarawak dapat manfaat, asalkan kita dapat menyelesaikan masalah rakyat Sarawak. Menurut Datuk Seri Najib Tun Razak, keputusan itu telah diluluskan serta-merta selepas melihat keperluan yang tinggi bagi kemudahan rakyat Bumi Kenyalang dengan menaik taraf kemajuan kawasan baru, terutama persisiran pantai. Selain peruntukan khas projek bekalan air bersih terdahulu dengan nilai sejumlah RM8.8 juta, telah banyak menyelesaikan masalah bekalan air yang berlaku sebelum ini. Jelas beliau, oleh itu pentingnya hubungan rapat antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri agar semua peruntukan dapat disalurkan dengan cepat. Sarawak kini memperoleh pelbagai pembangunan yang diimpikan oleh rakyat sejak 50 tahun lalu dan beberapanya telah ditunaikan seperti perpindahan guru tempatan dan projek lebuh raya Pen Borneo. Sementara itu, hadir sama Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim yang menyifatkan proses pembangunan sesebuah kawasan atau negeri amnya perlu dilaksana secara berterusan, bukannya berkala atau tidak konsisten. Beliau percaya langkah itu dapat mewujudkan pembangunan menyeluruh ke negeri ini supaya manfaatnya turut sama dinikmati penduduk luar bandar. Oleh itu, Tan Sri Adnan mahu pihak Kerajaan Persekutuan memahami akan keperluan tersebut selain banyak lagi masalah pembangunan di Sarawak yang perlu diselesaikan segera. Oleh demikian, beliau mengulangi kewajaran Sarawak dalam proses penurunan kuasa yang pernah menjadi hak Bumi Kenyalang pada 1963. Baiklah saudara, bagi mendapat laporan dari Sarawak, kita bersama Buma Win yang telah pun bersedia di sana. Silakan Buma. Terima kasih Norlela di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kerajaan sedang meneliti cadangan untuk memperhalus penggunaan ganja supaya ia dapat digunakan dengan kawalan dan beberapa peraturan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bagaimanapun secara peribadi tidak bersetuju dengan garis panduan yang dikeluarkan beberapa negara Eropah yang membenarkan penggunaan ganja untuk mengurangkan ketagihan. Beberapa kajian empirikal yang telah dilakukan bahawa apabila ganja itu yang dikenal sebagai marijuana
yang telah dihalalkan penggunaannya telah tidak menguangkan kadar penyalahgunaan dadah di negeri-negeri atau negara berkenaan. Malah ianya telah menyebabkan berlakunya ketagihan yang berulang dan berlaku penambahan penagih-penagih baru. Oleh yang demikian, saya fikir cadangan itu walaupun secara resminya belum ditolak, tetapi secara peribadi saya tidak begitu berkenan dengan cadangan berkenaan. Beliau memberitahu demikian pada sidang media selepas sambutan Hari Anti Dadah Kebangsaan 2016 yang berlangsung di Taman Awam Lawas. Kerajaan juga katanya sedang meneliti cadangan untuk meletakkan kesalahan pengambilan ganja di bawah akta racun ataupun di bawah akta dadah berbahaya. Tambahnya, kerajaan akan berunding dengan Jabatan Peguam Negara mengenai kajian bagi kesalahan penggunaan dadah berdasarkan maklum balas daripada pertubuhan bukan kerajaan, NGO, pemadam selain menyemak semula akta berkenaan. Sebelum ini, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata, cadangan seorang anggota Parlimen belia supaya mengkaji semula kesalahan pengambilan ganja kerana golongan muda tidak menganggapnya sebagai dadah perlu diperhalus secara mendalam oleh semua pihak. Ditanya mengenai dasar persempadanan antara Limang dan negara jiran Brunei Darussalam, jelasnya terdapat perjanjian dan persefahaman melibatkan jawatan kuasa sempadan am antara Malaysia dan Brunei bagi menangani isu terbabit yang menghimpit penduduk di kedua-dua negara. Katanya pada masa sama pihaknya meminta PDRM, Jabatan Pemetaan dan agensi berkaitan agar lebih proaktif dalam menentukan garis sempadan yang ditetapkan. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menyeru Kementerian Pendidikan supaya memperhebat usaha membanteras penyalahgunaan dadah di peringkat sekolah rendah memandangkan terdapatnya kes melibatkan kanak-kanak seawal usia 7 tahun dalam penyalahgunaan dadah. Beliau mendedahkan bahawa terdapat usaha dalam kalangan pihak tidak bertanggungjawab dengan menggunakan taktik memberi gula-gula mengandungi dadah kepada murid-murid di sekolah. Datuk Seri Ahmad Zahid mendedahkan statistik daripada AADK pada tahun 2014 penagih dadah termuda berusia 13 tahun manakala tahun lepas penagih termuda berusia 7 tahun dan perkara itu amat membimbangkan. Sehubungan itu, beliau mahu pihak Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK dan Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam serta pihak sekolah memainkan peranan bagi membendung gejala tersebut agar tidak menular. Pembenterasan dadah di peringkat sekolah rendah dan kempen kesedaran harus dilakukan dari awal-awal supaya kita dapat melakukan usaha pembenterasan dadah. Beliau memberitahu demikian pada majlis perasmian Hari Anti Dadah Kebangsaan 2016 di Taman Awam Lawas. AADK telah mengenal pasti sebanyak 178 kawasan berisiko tinggi di seluruh negara dan akan melakukan program berfokus melalui pendekatan bersepadu merangkumi program penguatkuasaan rawatan dan pemulihan serta pencegahan. Terdahulu, beliau mengadakan lawatan ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Lawas dan menghadiri taklimat projek pembinaan IPD Lawas. Projek dengan peruntukan RM140 juta ringgit itu dibina pada tapak seluas 17.297 hektar di kawasan Blok 9 Lawas dan dijangka siap pada 2019. Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan bersedia untuk bekerjasama dengan syarikat penerbangan dari Eropah, Jepun, Korea dan China untuk mengadakan penerbangan terus ke Sabah dan Sarawak bagi meningkatkan industri pelancongan dua negeri ini. Bercakap pada sidang media selepas menghadiri majlis titik sentuhan sempena Tahun Baharu China di Rumah Kanak-kanak Metodis Sibu, menterinya Datuk Seri Nazri Aziz menjelaskan pihaknya akan menumpukan pasaran luas di China terlebih dahulu. Banyak second tier city, third tier city, mereka adalah pembeli daripada pelancong-pelancong yang punya wang dan mereka mahu melawat Malaysia. Tapi bagi mereka, dia terpaksa pergi ke Beijing ke Shanghai, kemudian baru boleh datang. Berikut flight atau ini, normal flight. Tapi kita adakan charter flight supaya mereka boleh terbang terus daripada bandar-bandar raya seperti Wuhan, Chongqing, Tianjin. Direct flight, mereka suka.
Beliau menambah pelancong China cenderung untuk melancong ke Borneo kerana landscape semula jadi, hidupan liar dan laut yang menarik minat mereka selain faktor rakyat di negeri ini yang mampu berbahasa pelbagai dialek China. Musim sejuk di China juga katanya turut menyumbang peningkatan jumlah kemasukan pelancong dari China ke negara ini. Beliau turut yakin tahun 2016 akan menjadi tahun yang lebih baik kepada industri pelancongan negara berdasarkan rekod kedatangan pelancong ke negara ini dari Disember lepas sehingga Februari tahun ini. Sementara itu pada program tersebut, beliau menyampaikan angpau kepada 140 orang kanak-kanak dari Rumah Kanak-kanak Metodis Sibu, Periatim Sibu dan Pusat Agape Sibu. Turut hadir Menteri Keuangan Kedua, Datuk Seri Wong Soon Koh. Faktor kewangan bukan menjadi kekangan dalam usaha membaik pulih jalan yang terjejas akibat tanah runtuh terutama ketika banjir atau hujan. Sebaliknya, menurut Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Perhubungan, Datuk Seri Michael Manyin, yang penting pastikan jalan yang runtuh segera dibaiki. My instruction to JKR the other day is that don't think about the money first. All those urgent one, they do it without considering the money, because that very very urgent in order to make the road possible, in order to make sure that there's no more landslide again. Datuk Seri Michael Manyin ditemui pada majlis perasmian jalan di Kampung Pelamannya Betsrian. Ditanya mengenai jumlah peruntukan untuk membaik jalan akibat banjir dan tanah runtuh yang melanda Sarawak sejak sambutan Tahun Baru Cina lepas, beliau berkata belum ada jumlah muktamad untuk usaha tersebut. Katanya sejumlah 40 kawasan telah dilaporkan mengalami tanah runtuh yang kebanyakannya di Padawan, Prenisan, Serian dan Bau. Tambahnya, dianggarkan sejumlah 30 hingga 40 juta ringgit telah dibelanja untuk membaik pulih jalan akibat tanah runtuh dalam kejadian banjir tahun lepas, manakala pada 2014 melibatkan lebih 100 juta ringgit. Walaupun jumlah masyarakat Bidayuh hanya sekitar 200,000, kebanyakan artis dan pemuzik dalam kalangan masyarakat itu mempunyai bakat meskipun tidak melalui pendidikan muzik. Sehubungan itu, Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riot Anak Jaim mahu generasi muda diberi peluang pendedahan awal dalam pendidikan muzik, memandangkan kerjaya dalam bidang muzik mampu memberi pulangan lumayan jika benar-benar mempunyai minat dan bakat. Ujarnya, usaha menyelitkan bahasa lain seperti bahasa Melayu atau Inggeris dalam album berupaya memajukan industri muzik Bidayuh. Langkah itu dilihat wajar, ekoran pasaran muzik Bidayuh masih terlalu kecil dan antara sebab industri tersebut perlahan untuk berkembang selain masalah cetak rompak. Beliau memberitahu demikian dalam ucap tamanya pada majlis makan malam amal mengumpul dana untuk penganjuran Festival Muzik Bidayuh BMF 2016 di Dewan Serbaguna Persatuan Dayak Bidayuh Kebangsaan di Jalan Kumpang, Kuching. Sementara itu, menurut pengerusi Persatuan Artis dan Pemuzik Bidayuh, BAMA, Dr. Alim Impira, pihaknya menyasarkan pengumpulan dana sehingga RM150,000 bagi menampung perbelanjaan persatuan termasuk program-program seperti bengkel berkaitan seni muzik. BMF 2016 akan berlangsung pada 21 hingga 22 Mei di Taman Komuniti Serian berikutan kejayaan penganjuran majlis serupa tahun lalu yang bertujuan untuk meningkatkan standar industri muzik Bidayuh tidak mengira kawasan. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Bu Ma dan saudara. Untuk berita seterusnya, kita kembali selepas ini. Bersua kembali. Pegawai kerajaan khususnya ketua-ketua jabatan diharap berperanan lebih agresif dalam membantu kerajaan persekutuan menyampaikan dasar kerajaan. Malah skop itu tidak sahaja kepada kakitangan bawahan tetapi juga meliputi kumpulan sasar iaitu rakyat keseluruhan. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad melihat strategi itu memandangkan golongan sasar lebih menerima pandangan atau pendapat mereka untuk mengetahui maklumat tepat.
Dalam masa sama, tidak menafikan terdapat segelintir rakyat yang faham, namun disebabkan pengaruh fahaman politik serta tidak mendapat maklumat sahih menyebabkan mereka kurang yakin dengan maklumat yang disampaikan pemimpin politik. Justru beliau berharap pegawai kerajaan mampu membantu dalam meyakinkan masyarakat ini dalam memahami agenda yang cuba disampaikan kerajaan persekutuan. Sebagai sebuah kerajaan yang ingin menyampaikan dasar kepada rakyat, maka perlu pegawai-pegawainya dahulu memahami dasar-dasar. Jadi kita akan terus adakan program dan tingkatkan keberkesanannya supaya pegawai kerajaan boleh membantu kami dalam menyampaikan maklumat yang tepat. Beliau menyatakan perkara mengenainya pada sidang media Program Strategik Partnership Ketua Jabatan Agensi dan Pemimpin Tempatan Persekutuan Negeri Kelantan tahun 2016 di Tok Bali dekat Pasir Putih, Kelantan. Majlis menghimpunkan lebih 400 kaki tangan kerajaan dan pemimpin tempatan untuk berkongsi pandangan tentang halu tuju negeri Kelantan, termasuk dalam aspek pembangunan, politik dan pentadbiran, selain mengeratkan hubungan silaturahim. Mula dilaksanakan April ini, skim pembiayaan rumah mampu milik Johor RMMJ bakal membuka peluang kepada masyarakat untuk mendapatkan pinjaman perumahan. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata, ketika memaklumkan perkara itu telah memaklumkan setakat ini RM300 juta disediakan menerusi M-Bank Islamic bertujuan membantu lebih ramai golongan sasar memperoleh pinjaman untuk memiliki RMMJ. Beberapa usaha-usaha yang baru, khususnya untuk golongan sederhana dan untuk masyarakat yang lain juga. Ada beberapa syarat yang diletakkan oleh Kementerian Kewangan, kita sedang runding. Apabila kita dah penuhi semua syarat, maka saya percaya kita boleh mulakan. Menyatakan perkara itu selepas menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Taman Perbadanan Islam Setulang Baru, Johor Baru, perancangan pelaksanaan skim itu telah lama dirangka. Bagaimanapun, pihak kerajaan negeri perlu menyelesaikan pelbagai urusan berkaitan termasuk memenuhi syarat Kementerian Kewangan. Skim cetusan idea Datuk Muhammad Khalid Nordin itu diumumkan semasa melancarkan Karnival Hartanah Bumi Putera dan pada pembentangan bajet Johor 2016 pada Jun lalu. Inisiatif ini bakal membantu golongan sasar mendapatkan pembiayaan khususnya bagi projek rumah jenis pakej A berharga RM42,000 dan pakej B yang berharga RM80,000. Lembaga Tabung Haji TH membuat laporan polis terhadap Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli berkaitan dakwaan-dakwaan dan dokumen yang disebarkannya. Langkah yang diambil bagi menjaga kepentingan pendeposit dan reputasi TH. Dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan, TH menafikan tuduhan Rafizi berkenaan pemberian jaminan korporat kepada sebuah syarikat bersekutunya. TH meminta Ahli Parlimen itu menamakan bank yang memberi pinjaman kepada TH Heavy Engineering Berhad, THHE. Dakwaan tersebut memberi impak negatif kepada TH dan menjejaskan pendepositnya. Dokumen tersebut disebarkan melalui laman sosial secara rambang. TH kesal dengan tuduhan tidak berasas yang disebarkan itu dan isi kandungannya berunsurkan fitnah. Dan ini pula susulan kebakaran di Blok D, projek perumahan rakyat Kerinci, Kuala Lumpur petang semalam. Tekanan air rendah menyebabkan bantuan awal usaha memadam kebakaran terjejas menyebabkan sebuah rumah hangus dijilat api dan menjejaskan dua buah rumah yang lain. Menurut Halim Senawi, ketika kejadian dia dan isteri tiada di rumah. Ramai jiran datang membantu dengan mengangkut air dari rumah masing-masing. Bagaimanapun usaha itu tidak memadai. Diorang call mengatakan rumah saya terbakar, jiran call. Jadi saya balik sampai rumah, tengok asap dah banyak lah. Jadi bakar, tolong padang kebakaran, air pressure kurang lah. Jadi tak sempat, padahal kan tunggu bomba sampai boleh padam lah. Dan jenjeran pun datang ramai lah, tolong. Dari segi ini saya puas hati lah dengan jenjeran sebab semua saya tengok kerjasama saya agak baik lah. Cuma saya ni air tak ada.
air daripada paip yang sepatutnya ada air. Jadi di situ yang menyebabkan kesan banyak tu. Kalau air ada kemungkinan merebak begitu, tak apa-apa kot. Mungkin tak sampai ke rumah saya. Susulan kejadian, Ketua Bahagian UMNO Lembah Pantai, Datuk Seri Raja Nong Cik Raja Zainal Abidin memberi cadangan kepada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL, supaya memantau sistem penyelenggaraan kebakaran supaya berfungsi dengan baik. Dari segi kelengkapan tu ada, tetapi dari segi pressure tu kurang. Apatah lagi di tingkat 17. Kan? Jadi itulah saya menyarankan kepada DBKL khususnya untuk kaji baliklah sistem penyelenggaraan, khususnya sistem kebakaran yang ada di flat-flat PPR ni, yang kita takut satu insiden yang lebih dahsyat berlaku nanti pada masa-masa yang akan datang. UMNO Bahagian dan Yayasan Wilayah Persekutuan turut menghulurkan bantuan keuangan dan beg sekolah kepada 3 buah keluarga terlibat. Kesemua mangsa terjejas ditempatkan di Dewan Orang Ramai blok tersebut untuk sementara waktu. 4 nelayan termasuk tekong selamat manakala seorang lagi rakan mereka dikhuatiri lemas selepas bot yang dinaiki 5 nelayan warga Thailand dan Kemboja karam dalam kejadian di Kampung Nipah, Bacok, Kelantan. Ketua Polis Daerah DSP Abdul Hamid Syed Ahmad mengesahkan mangsa yang selamat adalah warga Thailand yang juga tekong bot Sutat Yang Wai 50 tahun dan awak-awak Sum Samai Chatterpum 32 tahun. Manakala seorang lagi awak-awak dipercayai warga Kemboja belum ditemui. Hasil percakapan dengan mangsa Sum Samai, mereka berlima dipercayai keluar menangkap ikan dari pengkalan Takbai, pengkalan kubur menuju ke Tok Bali pada pukul 5 petang Jumaat lalu. Bagaimanapun, bot yang dinaiki dihempas ombak besar dan terbalik pada pukul 10 pagi Sabtu. Sum Samai berjaya berpaut pada pelampung menangkap ikan dan terdampar di Pantai Nipah pada pukul 12.30 malam. Manakala tekong bot Sutat ditemui penduduk kampung di pesisir Pantai Baru pada pukul 9.50 pagi tadi. Terima maklumat daripada orang awam tentang kejadian ini, pihak polis telah menghubungi unit-unit yang berkaitan, polis marine, pekalan kubur, bomber Bacok dan juga APMM Tok Bali, dan semua unit ini telah keluar membantu menggunakan kepakaran masing-masing untuk mengesan lagi mangsa-mangsa yang terlibat dalam kemalangan ini. 4 mangsa menerima rawatan sebagai pesakit luar di Klinik Kesihatan Daerah Bacok dan disahkan tidak mengalami sebarang kecederaan. Kesemua mereka kelihatan letih setelah berada di laut melebihi 12 jam. Sementara itu, Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bacok, Penolong Penguasa Bomba PPGB Muhammad Khairul Yusof berkata pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian pada pukul 8.56 pagi tadi. Maklumat awal yang diterima, bot berkenaan dipercayai terbalik di kawasan Kampung Telung dan usaha mencari 3 lagi mangsa giat dijalankan. Usaha mencari turut membabitkan Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPAM dan Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia APMM. Seorang suri rumah maut selepas dipercayai dibelah sah suaminya dalam satu pergaduhan di rumah mereka di Ladang Sengat, Simpang Pulai, Ipoh hari ini. Mangsa S. Dugar Devi, 17 tahun, dijumpai dalam keadaan terbaring dengan kesan kecederaan di bahagian muka di ruang tamu rumah tersebut kira-kira pukul 7.30 pagi. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Sum Chang Kiong berkata, pemeriksaan awal pada mayat mangsa mendapati kecederaan itu dipercayai akibat kesan tumbukan. Wanita tersebut yang baru setahun mendirikan rumah tangga tinggal berdua bersama suaminya yang bekerja sebagai buruh di rumah bapa lelaki terbabit. Berdasarkan maklumat yang diperolehi daripada jiran mangsa, mereka ada terdengar bunyi pergaduhan dari rumah pasangan tersebut. Dengar juga pergaduhan sampailah pagi. Sekitar pukul 5 lah masa itu.
Beliau berkata demikian ketika ditemui di lokasi kejadian. Suami wanita berkenaan yang berusia 27 tahun ditahan di perkarangan rumah berkenaan untuk membantu siasatan. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB untuk bedah siasat. Untuk laporan seterusnya, kita berlintas langsung ke Sabah bersama Nur Hazimah Radik di Kota Kinabalu. Silakan Hazimah. Terima kasih Nur Leila. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pasukan Keselamatan Suria dalam memastikan keselamatan di semua kawasan penempatan Stinggan di negeri ini terjamin. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Abdul Rashid Harun berkata pihaknya bersama agensi keselamatan berkaitan akan terus berkolaborasi dalam operasi bukan sahaja mengesan pati malahan membantra sebarang anasir yang cuba menjadikan kawasan penempatan pelarian sarang melakukan jenayah. Dan kita akan pergi dari satu penempatan ke satu penempatan untuk memastikan tidak ada anasir-anasir yang tidak diingini mendominasi penempatan-penempatan di dalam bumi Sabah ini. Beliau ditemui media selepas gotong royong membersihkan kawasan penempatan Stinggan di Telipok. Gotong royong ini susulan operasi besar-besaran yang dijalankan di kawasan ini pada 13 Februari lalu. Dato' Abdul Rashid juga berkata pihaknya sedang mengenal pasti kawasan di setiap penempatan penduduk untuk dijadikan pangkalan rondaan. Dalam pada itu, beliau berkata tahap keselamatan negeri ini terkawal seramai 1,805 anggota dari pelbagai agensi terlibat dalam operasi ini. Selain isu keselamatan, gotong royong ini juga untuk membersihkan kawasan penempatan agar bebas dari wabak penyakit. Sementara itu, 6 individu disyaki talibarut penjenayah yang diberkas dalam operasi bersepadu di penempatan Stinggan di Telipok lalu kini masih ditahan untuk siasatan. Now they are kita detain di bawah SOSMA. Kerana kita ada alasan yang kukuh untuk menahan dia di bawah SOSMA. Siasatan sedang dijalankan dan setakat ini mereka memberikan kerjasama yang baik kepada pasukan polis. Beliau berkata demikian sebagai mengulas perkembangan terkini tangkapan terhadap keenam individu terbabit. Dalam operasi bersepadu pada 13 Februari lalu, pasukan keselamatan menahan enam individu termasuk seorang wanita kerana dipercayai menjadi tali barut kepada penjenayah asing untuk melakukan jenayah di negeri ini. Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna akan menyemak semula senarai penerima program IKASI yang bagi membolehkan hanya mereka yang benar-benar layak sahaja mendapat bantuan tersebut. Menterinya Datuk Haji Jainab Ahmad Aid berkata kementeriannya juga akan mempermudahkan prosedur pendaftaran dan cara mengisi borang IKASI yang sebelum ini dianggap rumit. Beliau berucap merasmikan Akademi Kecantikan Puri Ratu dan penyampaian sijil tamat kursus kepada peserta Satu Azam di Kota Kinabalu. Menurutnya ketika ini terdapat 6,000 golongan miskin dan miskin tegar belum berdaftar di bawah program IKASIH. Ia menyukarkan kerajaan membantu mendaftarkan mereka mengikuti kursus-kursus kemahiran. Dalam pada itu, Datuk Jainab mengalu-alukan cadangan penubuhan Suruhanjaya Nasional bagi menangani isu kanak-kanak terbiar. Beliau mengulas cadangan UNICEF Malaysia berhubung isu berkenaan yang perlu dipertimbangkan memandangkan ia isu global yang memerlukan kerjasama semua pihak untuk membantu dan melindungi kanak-kanak terbiar. Penglibatan belia dalam program kemasyarakatan mampu melahirkan belia yang lebih bertanggungjawab selain menjauhkan mereka dari gejala tidak sihat. Menurut Pengetua Kolej Oksiana Kota Kinabalu, Floriska Francis, aktiviti kemasyarakatan dapat memupuk semangat kerjasama dan menabur bakti untuk masyarakat dan menghidupkan budaya dan semangat kekitaan. It's important actually. We have to actually memupuk sifat kemanusiaan kepada pelajar-pelajar kita dan CSR adalah betul-betul important. Lebih penting dimasukkan dalam semua apa-apa subjek. So that we can, you know, expose them outside when they once they finish their study. Beliau ditemui media sempena lawatan pelajar Kolej Oksiana Kota Kinabalu ke rumah kanak-kanak Bondulu Toboh Tembunan. Peserta yang ditemui juga mengalu-alukan program lawatan ini.
Kami mendedahkan student kami untuk lebih berdikari, untuk orang bilang lebih expose dengan apa yang ada di luar sana lah, dan untuk ajar orang lebih menghargai apa. Sebagai belia, memberi satu role model untuk belia yang lain di luar sana, untuk membantu mereka dengan memberi motivasi. Kedatangan belia-belia ini sangat membantu, sebab kebanyakan budak-budak ini orang datang dari single parents. Jadi dia nampak belia ini, kalau dia nampak yang perempuan macam kakak dia, kalau yang lelaki macam abang. Dalam lawatan ini, Kolej Usiana menyampaikan bantuan kewangan dan barangan keperluan harian rumah kanak-kanak ini. Rumah kanak-kanak ini dihuni 61 kanak-kanak. Aktiviti berbasikal kini semakin diminati dan berkembang, malah lebih menyeronokkan apabila dilakukan secara berkumpulan bersama keluarga dan rakan-rakan. Menurut timbalan yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, di samping membentuk kecergasan fizikal dan minda, acara berbasikal juga mampu memupuk semangat setia kawan dan perpaduan dalam kalangan peminat serta pencinta sukan berbasikal. Katanya berbasikal juga salah satu amalan gaya hidup sehat yang semakin menjadi tren masyarakat bagi mengimbangi jadual yang padat dengan kegiatan harian. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan konvoi berbasikal Parlimen Beluran di simpang Jalan Beluran, Sandakan. Dato' Ronald Kiandi berharap masyarakat terutama belia di daerah kecil Beluran sentiasa melibatkan diri apa jua program yang memberi manfaat kepada mereka. Ini akan mendorong anak-anak muda di kawasan Beluran untuk terlibat dalam aktiviti bersukan yang berfaedah. Jadi pada masa yang sama, ia akan dapat memupuk perpaduan yang erat di kalangan anak-anak muda dan berfikir secara positif untuk kebaikan kawasan Parlimen Beluran ini. Seramai 60 peserta menyertai acara ini. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Hazimah. Lebih 5 tahun berdepan dengan ancaman sekumpulan kerbau liar di kampung Teluk Paku dekat Kuala Terengganu, menjadikan penduduk mahukan kata putus daripada pihak berkuasa tempatan. Dan bagi mengetahui permasalahan serta penyelesaian yang bakal dilaksanakan, terus saja langsung ke Terengganu bersama rakan setugas Muhammad Rashidi Muhammad Isa di studio RTM Kuala Terengganu. Silakan Rashidi. Terima kasih rakan setugas di studio 3 Angkasa Puri. Seperti yang dimaklumkan tadi, penduduk terus dibelenggu dengan ketakutan sepanjang tempoh 5 tahun. Bukan satu tempoh yang pendek, memandangkan hampir 80 ekor kerbau bukan sahaja mengancam keselamatan penduduk setempat dalam menjalankan aktiviti harian, tetapi turut memusnahkan lanskap serta tanaman sedia ada. Malah, penduduk di kampung ini terpaksa meningkatkan tahap keselamatan masing-masing walaupun pada waktu siang. Memandangkan terdapat beberapa kes kemalangan telah berlaku membabitkan penduduk setempat dengan kumpulan kerbau berkenaan. Berdepan dengan keadaan itu juga, ada sebilangan penduduk terpaksa menanggung kerugian hampir RM10,000 akibat lanskap serta tanaman mereka dimusnahkan. Lebih memeritkan, bahu jalan serta pagar yang dibina turut rosak, memandangkan ia sering menjadi laluan haiwan berkenaan ke kawasan sawah terbiar di kampung ini. Senario ini juga menyukarkan pihak pengurusan kampung untuk menyertai mana-mana pertandingan keceriaan serta kebersihan kampung anjuran kerajaan negeri. Apabila kita ada cadangan untuk kampung kita ni masuk pertandingan anugerah apa-apa itu, pertandingan lah, kita rasa terkilang juga lah. Sebab kita dah gabar dah itu sekali, kita cadangan daripada pejabat daerah sendiri untuk kita menyertai pertandingan desa ADSI. ADSI itu daripada pejabat daerah, tapi kita nak buat apa-apa. Sebab landscape kita dah rosak habis akibat ancaman dari kubah-kubah ni. Saya nak masuk boleh, tapi sekadar itu je lah. Masalah yang dihadapi ini sering kali menjadi topik perbincangan dalam mesyuarat J3K untuk mencari penyelesaian terbaik. Ini termasuk mengadakan perjumpaan dengan penternak terbabit dan juga laporan polis telah pun dibuat. Namun, setakat ini masih lagi menemui jalan buntu serta tiada alternatif terbaik penyelesaian. Kita dah ambil inisiatif sendiri, pelbagai usaha kita buat dengan aduan dengan pihak yang berkenaan lah, yang berwajib supaya
dapatlah sesekurangnya menjemput panggil pihak Pertuan Nok itu sendiri bincang cara mana nak mengatasi. Sebab kita sedia maklum bahawa kawasan Kuala Terengganu ini telah diisytiharkan sebagai bukan kawasan ternakan dah oleh pihak kementerian dan juga veterina sendirilah. Bagi penduduk, masalah yang dihadapi juga seringkali menimbulkan ketakutan dalam kalangan mereka. Rasa macam takutlah bila dia suka pulang dia tu kan. Bila mari ke kampung ni, naik atas jalan apa, saya rasa memang bimbang lah. Mengganggu laluan anak-anak kita kan, nak keluar bekerja. Dan ada satu hari tu, kakak-kakak saya ni nak pergi mengaji di masjid. Jadi nak betul lah kebau tu pun naik. Jadi memanglah dia orang tu takut kan, nak ada api tu semua. Saya pernah tersempak dengan kepulang kerbau ni, tidur di bawah lampu dekat rumah saya, dekat jalan lah. Jadi terkejut, mana saya keluar sama motor, terkejut lah. Mana tak dapat nak buat apa, kita lagi balik tu ke rumah. Tu aja. Memang kerbau ni kadang-kadang masuklah kampung. Jadi mengacam Puan Najib mengatakan jalan raya. Ni gangguan tu memang setiap kali kita nak pergi mengaji kan, dia ada gangguan. Ada kala tu dia kadang-kadang dia kejar. Kita takut kok dia kejar kan. Kita harap pihak yang berkuasa tu tolonglah pening menghindari daripada kampung kita ni. Sehubungan itu, mereka mahukan ketetapan juga kata putus yang boleh dibuat pihak berkuasa tempatan sebagai penyelesaian ataupun sekurang-kurangnya mengatasi masalah ini daripada terus berlarutan. Bagi menjawab permasalahan yang dihadapi penduduk itu, pertemuan dengan Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT dibuat. Ini bagi mengetahui sejauh mana kebenaran dakwaan penduduk dan jalan penyelesaian yang akan dilaksanakan pihak berkuasa tempatan. Datuk Bandaraya Kuala Terengganu, Datuk Kamil Osman, memaklumkan pihak MBKT telah sedia maklum dengan kes berkenaan yang mengancam penduduk setiap hari. Malah pihak pengurusan beranggapan kerbau yang diternak secara tradisional ini merupakan kes ancaman paling tinggi berbanding haiwan lain seperti lembu dan anjing liar. Alternatif terbaik juga sedang dikenal pasti memandangkan tabiat kerbau sangat sensitif berbanding ternakan lain. Ini kadang-kadang dia berkait dengan keadaan ekonomi semasa juga. Kait dengan ekonomi semasa. Kalau ekonomi kita bagus, mungkin kerbau ni senang nak dispose kan, ramai orang minat nak beli ke apa semua itulah. Alternatifnya ialah kita akan panggil jabat pegawai daripada veterina, pejabat daerah dan pemilik kerbau tersebutlah untuk kita adakan perbincangan macam mana kaedahnya untuk kita mengatasi masalah ni. Justru itu, MBKT turut memaklumkan penternak yang cuai akan diambil tindakan di bawah Akta 171 Akta Kerajaan Tempatan, iaitu Undang-Undang Kecil Haiwan Merayau. Ternakan yang ditangkap akan dibawa ke Pusat Tahanan Ternakan Sementara MBKT di Cendering dan pemilik perlu menebusnya dengan kadar RM250 setiap seekor. Diharap masalah yang dihadapi penduduk sepanjang tempoh 5 tahun itu tidak terus berpanjangan serta menemui penyelesaian segera demi menjaga keselamatan dan keharmonian masyarakat setempat. Setakat ini sahaja laporan dari Terengganu. Kembali semula kepada rakan setugas di Angkasa Puri untuk laporan lain N5. Assalamualaikum dan salam hormat. Waalaikumsalam. Terima kasih Rashidi di Kuala Terengganu. Seterusnya kita ke Pulau Mutiara langsung bersama Sharmila Rastam. Silakan Sharmila. Terima kasih Nolela Muhammad Nur di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sosioekonomi golongan nelayan di Pulau Pinang terus ditambah baik sejak penubuhan Persatuan Nelayan Negeri atau dikenali sebagai PEN Mutiara pada 1985. Malah kemajuan terus dikecapi kumpulan berkenaan dengan mengusahakan restoran dan hotel PEN Mutiara bertaraf 5 bintang di Batu Maung. Ketua Pegawai Eksekutif PEN Mutiara Aziz Sabdin mengakui restoran yang berdekatan dengan pelabuhan LKIM Batu Maung telah beroperasi pada 2006 dengan menyediakan rangkaian menu makanan laut yang segar.
kari kepala ikan merupakan antara menu paling popular yang ditawarkan. Malah tidak mahu bergantung dengan restoran makanan sahaja, November tahun lalu, Pan Mutiara telah melangkah setapak lagi dengan memulakan operasi hotel dengan kos RM2 juta. Pembinaan hotel ini terbahagi kepada dua fasa, dengan fasa pertama menyediakan 34 bilik penginapan dan fasa kedua pula jumlah bilik akan ditambah kepada 100 bagi kemudahan pelancong dan pengunjung ke negeri ini. Mengulas mengenai konsep hotel, penginapan berkonsepkan Islam diketengahkan memandangkan konsep berkenaan kurang dipelopori. Hasil keuntungan daripada perniagaan ini juga bakal disalurkan kembali kepada nelayan kawasan. Projek-projek yang dikendalikan oleh Persatuan Nelayan sama ada hotel ataupun restoran dan juga projek-projek lain, hasil keuntungannya akan diagihkan kepada 4 persatuan nelayan kawasannya itu ahli keahliannya dan akan dipulangkan kepada nelayan. Kita telah pun mengeluarkan dividen sebanyak 35% kepada persatuan nelayan kawasan. Tabung khas pendidikan, kairat kematian dan kecemasan juga disediakan kepada ahli persatuan. Baru-baru ini, 17 Februari lepas, pada Anugerah Pelancongan Malaysia kali ke-19, Restoran Pan Mutiara dicalonkan sebagai 5 terbaik bagi kategori Restoran Masakan Melayu Terbaik tahun 2014-2015 oleh Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan. Selepas tempat perlindungan musnah terbakar pada 22 Januari lalu, seorang ibu tunggal berusia 63 tahun bersama anak perempuannya terpaksa menyewa rumah lain untuk berteduh. Namun di sebalik kejadian, nasib warga emas itu, Cik Sari Hussein tetap dibela dan bakal menerima bantuan rumah baru dalam tempoh 2 bulan lagi. Kediaman yang diduduki selama 30 tahun di kampung nelayan Teluk Kumbar balik pulau musnah 100% dalam kebakaran. Prihatin dengan masalah yang dihadapi itu juga, Kerajaan Persekutuan menerusi Biro Kebajikan UMNO tampil mengulurkan bantuan dengan membina semula rumah baharu buat warga emas itu di tapak asal kediaman. Dengan keluasan 800 kaki persegi, rumah berkenaan akan mempunyai 3 bilik serta dilengkapi dengan bekalan elektrik dan air. Seronoklah, nak dapat rumah, alhamdulillah lah. Gua kata nak dapat rumah. Tak payah duduk sewa-sewa sana kan, kalau nak tunggu rumah ni. Tambah lagi, doa tiap malam untuk dapat rumah, alhamdulillah. Rumah baru itu dijamin akan disiapkan mengikut tempoh yang ditetapkan dengan kerja pembinaan diserahkan kepada kontraktor yang dilantik serta pihak Giat Mara. Saya harap pembinaan ini akan siap dalam tempoh 2 bulan daripada sekarang kerana kosnya kita anggarkan sekitar RM50,000. Beliau menyatakan demikian selepas mengadakan lawatan kerja di tapak pembinaan rumah ini yang turut dihadiri ahli parlimennya Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya. 4 juta golongan Bumi Putra telah menerima manfaat menerusi peranan yang dimainkan Majlis Amanah Rakyat MARA dalam usaha melonjakkan ekonomi golongan itu. Walaupun telah ditubuhkan lebih sedekad lalu, peranan MARA perlu dicontohi agensi dan badan lain bukan sahaja dalam bidang akademik namun dalam pembangunan infrastruktur maupun modal insan. Pengerusi jawatan kuasa fokus grup untuk pembangunan usahawan Bumi Putra Pulau Pinang, Muhammad Farid Saad mengakui usaha berterusan akan terus dilaksana dengan pelbagai program pembangunan yang dirangka khusus untuk kumpulan sasar. Dan alhamdulillah kita dapat melihat yang lebih kurang 4 juta rakyat Malaysia Bumi Putra yang telah pun mendapat manfaat daripada program-program yang dibuat oleh pihak MARA. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pulau Betong menyatakan pendirian itu selepas merasmikan program khidmat masyarakat MARA Hati Emas sempena Hari MARA ke-50 di balik pulau. Pengarah MARA Negeri, Irazu Abdul Razak turut hadir pada majlis ini. Program yang berjalan serentak di seluruh negara semalam bertujuan mendekati masyarakat setempat dan memberikan perkhidmatan seperti bantuan persekolahan, mengadakan program gotong royong serta ceramah dan pendidikan berteraskan keusahawanan. Sekian dahulu laporan dari Pulau Pinang, kembali kepada Nolela Muhammad Nur untuk paparan seterusnya di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Syarmila.
Baiklah saudara, kita ke berita seterusnya. Dikenali sebagai tahun lompat, umum mengetahui 29 Februari hadir 4 tahun sekali. Dan tahun ini tarikh tersebut muncul esok, menjadikan jumlah hari sepanjang tahun ini 366 hari. Di sebalik keunikan itu, tentunya ada pengalaman serta kenangan bagi golongan tertentu pada tarikh tersebut. Ikuti laporan wartawan Mazliha Hamzah. Umum tahu bumi mengelilingi matahari 365 hari setahun, namun ia bukan benar-benar tepat dengan angka tersebut. Kerana itulah muncul 29 Februari sebagai tahun lompat. Berkongsi tentang kemunculan tarikh itu, pengasas Falak Online, Syahrin Ahmad mempunyai perkiraan tersendiri. Pergerakan bumi mengelilingi matahari satu tahun yang lengkap, dia bersamaan 365.24 lah, ada lebih-lebih sikit tu. Jadi maknanya dia ada lebih 0.2456 lebih sikit. Jadi bila disebabkan lebih tu, jadi kalau kita nak masukkan satu tahun bersamaan dengan 365.24, benda tu kalau kita nak masuk dalam kalender, dah macam kata tak sesuai lah. Jadi apa yang dia buat ialah 0.24 tu kita simpan dulu. Kita simpan dulu, okay. Jadi maknanya satu tahun tu ada 365 hari. Lepas tu bila masuk tahun yang kedua, 365.24 juga kan. Tapi kita tak nak guna yang 0.24 tu. Jadi kita simpankan juga. Jadi 365 hari. Sekarang ni kita ada dua kali. 0.24 tu dua kali. Jadi maknanya lebih kurang 0.48 ataupun 0.5. Jadi bila dah masuk 4 tahun, jadi maknanya kita jumlah yang baki tadi tu, dia akan jadi satu hari. Bila jadi satu hari, itu sebabnya tahun yang keempat tu kita panggil dia sebagai tahun lompat. Selain 1 Januari, 31 Ogos, malah tarikh-tarikh yang mempunyai angka menarik, 29 Februari dikatakan tarikh yang memudahkan sesiapa yang lahir pada tarikh tersebut. Malah mungkin segelintir mempunyai persepsi tersendiri dan kepercayaan tersendiri. Dia kalau nak kata istimewa, itu memang istimewa lah, pasal dia kena sambut berdua 4 tahun sekali. Kan? Jadi dia punya keistimewaan daripada sudut sambutan lah, kan. Jadi mungkin sambutannya jarang-jarang berlaku, kan. Tapi kadang-kadang ialah orang nak sambut hari lahir ni tak ada tahun. Jadi mungkin dia boleh pilih lah, sama dia nak pilih sambutnya 28 Februari-nya ke ataupun 1 Mac-nya ke. Tapi ada juga orang kata kalau dia lahir pada tanggal 29 hari bulan tu, baru nak masuk 29 hari bulan. Okay. Maknanya lain kali kalau nak sambut, sambut 28 hari bulan. Tapi kalau katakan dia dah lahir, nak masuk menjelam satu hari bulan Mac. Okay. Jadi maknanya sambutlah satu hari bulan Mac birthday dia. Lahir tanggal 29 Februari 1984, Muhammad Ali Fadli Zakaria hanya berpeluang meraihkan ulang tahun kelahirannya sebanyak 8 kali. Walaupun telah berusia 32 tahun, anak kelahiran bercam Perak ini bangga lahir pada tahun lompat. Kata istimewa tu tak adalah actually banyak beza dengan orang lain, kan. Tapi bila 4 tahun kali kita tunggu untuk birthday kita muncul 29 Februari tu, rasa macam macam berdebar-debar. Sebab apa, yalah, orang lain macam celebrate every year, kan. Macam kita pun celebrate every year juga. Cuma bila datang 29 Februari tu, dia rasa lebih istimewa lah. Like, macam hari untuk kita tu ada. Selama ni hari untuk kita tu tak ada. Tumpah-tumpah orang, kan. So bila ada ni rasa macam finally datang juga hari kita, kan. Bertugas di salah sebuah agensi kerajaan, Muhammad Alif tidak merasai kehilangan sementara menunggu kedatangan tahun lompat. Malah beliau sering diraikan keluarga dan kenalan rapat saban tahun. Kalau tak ada 29 Februari, kalau dengan family sambut 22 bulan 2. Sebab 22 bulan 2 hari jadi adik. So seminggu sebelum kan, biasanya family akan celebrate sekali lah 22. Tapi kalau dengan kawan-kawan, itulah kadang-kadang kawan-kawan confused. Dia nak wish 28 ke nak wish 1 Mac, kan. Tapi biasanya akan celebrate on the 28. Seterusnya pun adalah orang booking juga untuk celebrate sekali. Menyentuh lebih lanjut mengenai tarikh kelahirannya, lulusan ijazah undang-undang ini percaya setiap kejayaan dalam diri tidak bergantung pada angka kelahiran. Laporan Mazlia Hamzah untuk TV1.
pernah gagal beberapa kali, namun seorang bekas anggota komando tekad untuk meneruskan pembuatan kicap yang diusahakan selepas tamat perkhidmatan bersama pasukan keselamatan itu. Berbekalkan azam dan semangat serta tidak kenal erti putus asa, produk kicap dan sos yang diusahakan Haji Zainul Man kini semakin popular. Haji Zainul yang berusia 74 tahun mula mengusahakan kicap selepas tamat perkhidmatan sebagai anggota komando pada tahun 1986. Pada peringkat permulaan, beliau hanya mengeluarkan 10 botol kicap yang digunakan untuk seisi keluarga dan dijual kepada jiran tetangga. Namun melihat permintaan yang menggalakkan, beliau mula mengusahakan secara serius dengan membeli peralatan dan mesin untuk membuat kicap dan sos. Ramuan yang digunakan untuk membuat kedua-dua produk ini dicipta sendiri olehnya berbekalkan sedikit pengetahuan dan ilmu yang dipelajari sebelum itu. Bagi Haji Zainul, apa yang penting ialah memastikan produk yang dihasilkan bersih dan halal dan kesemua pekerjanya adalah penduduk setempat yang beragama Islam. Kita sentiasa ada jaga kebersihan, kualiti dan pihak kesihatan lalu memantau. Jadi kita juga sentiasa untuk jaga kualiti makanan kita. Sehingga kita pun dah boleh dapat apa mosi. Itu bukti kata pembuatan kita, alhamdulillah. Ketika ini, kicap dan sos jenama Haji dijual sekitar Kedah, Perlis dan Perak dan dijangka memasuki pasaran Selangor dan Kelantan dalam tempoh terdekat. Selain botol kicap dan sos bersaiz besar, beliau turut membuat botol yang bersaiz kecil untuk dijadikan sebagai cenderahati. Kita buat dua jenis. Satu sos dan satu kicap untuk cenderahati. Orang ganti bunga telok lah ni. Harga dia, kita bagi harga yang terbaik lah. Lebih murah daripada cenderahati yang lain dan berbaloi lah. Kilang yang terletak di lorong sepakat Tambak Bunga, Jalan Kuala Kedah ini mampu menghasilkan kira-kira 500,000 botol kicap sebulan. Selain dihantar sendiri menggunakan dua buah lori, pihaknya turut menerima tempahan yang dibuat secara online. Baiklah, sekarang kita ikuti pula laporan cuaca bersama pegawai dari Jabatan Meteorologi, Nur Izzati. Silakan Izzati. Terima kasih rakan di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Untuk kawasan perairan Laut Cina Selatan, tiupan angin masih lagi bertiup kencang dengan kadar kelajuan 20 ke 30 km sejam. Bagaimanapun, terdapat juga kawasan perairan yang menerima tiupan angin yang lebih laju, iaitu melebihi 30 km sejam, terutamanya untuk kawasan perairan anak panah yang berwarna merah. Selain daripada itu juga, kawasan perairan Kondor, Reef North dan juga layang-layang berisiko untuk berlaku tiupan angin kencang mencapai kelajuan maksimum sekitar 50 ke 60 km sejam pada satu-satu masa dan dijangkakan keadaan ini akan berterusan sehinggalah ke hari esok 29 Februari 2016. Pada masa yang sama juga, kawasan-kawasan perairan berwarna kuning turut terdedah kepada kejadian tiupan angin kencang yang boleh mencapai kelajuan 40 ke 50 km sejam juga dijangkakan berterusan sehinggalah ke hari esok 29 Februari. Buat masa ini, kesemua kawasan perairan ini berbahaya kepada aktiviti rekreasi pantai, sukan pantai dan juga perikanan yang menggunakan bot-bot kecil. Malah kawasan perairan berwarna jingga turut berbahaya kepada aktiviti perkapalan berikutan ketinggian ombak yang boleh mencecah 2.5 meter sehingga ke 4.5 meter. Untuk tinjauan cuaca semasa pula, keadaan cuaca petang ini masih lagi lembap dengan mendung berserta hujan berlaku di beberapa tempat di sekitar negeri Kelantan, Terengganu dan juga Pahang dan pergerakan kelompok awan hujan ini bergerak menghala ke arah selatan iaitu memasuki negeri Johor dan dengan itu keadaan cuaca lembap dijangkakan akan berlaku di sebahagian besar negeri Johor pada sebelah malam nanti terutamanya untuk sekitar kawasan utara.
Untuk lain-lain kawasan yang sedang berlaku hujan ketika ini dijangkakan berterusan sehinggalah ke awal malam ini. Untuk negeri Sabah pula, hujan berlaku melibatkan sekitar bahagian pedalaman. Bagaimanapun, pergerakan kelompok awan hujan ini sedang bergerak keluar dari negeri Sabah, bagaimanapun memasuki bahagian Limbang di negeri Sarawak. Oleh demikian, hujan yang berlaku di bahagian pedalaman ini dijangkakan reda menjelang pada awal malam. Namun demikian, di bahagian Limbang dijangkakan boleh berterusan sehinggalah ke lewat malam. Untuk kawasan-kawasan lain di negeri Sarawak, hujan melibatkan sekitar bahagian Sibu, bahagian Sarike, Betong dan juga Serian dijangkakan boleh berlanjutan sehinggalah ke lewat malam. Sekian info cuaca, seterusnya tinjauan cuaca bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk hari esok. Baiklah saudara, N5 berakhir di sini dan sebelum berpisah, saksikan visual konsert diraja Universiti Kebangsaan Malaysia 2016 yang berlangsung malam tadi. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera.